Belum lagi, sekejap ada sikit lagi. Eh, bahan dia lah kan. Okay, before that we have to ya mama. Okay, bismillah. Okay, let's do this. We put this on. Okay. We put this on. Kena beberapa je habis. Bye, Mami pergi dulu. Saya percaya. Umi dah on Abi nak pinjam phone untuk timer je. Umi. Umi kat mana? Umi budak banyak pun.
Saya takut. Tak panas ke, Abi? Panas. Cepat lah. Sikit panas. Okey, okey. Mana lap? Aduh. Sedap apa kopi? Yang first ni memang feel sikit lah. Yelah, first time grinding. Bergula sebab- tak? Bismillah. Dekat sikit. Okey, depan sikit. Ha, okey.